wujudkan pusat sehenti untuk rider di setiap daerah. Pihak berkuasa tempatan PBT disaran mewujudkan pusat sehenti di setiap daerah yang dikhususkan untuk pekerja-pekerja perkhidmatan perhantaran makanan rider di negeri ini. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Belia Sukan dan NGO Negeri Wan Sukari Wan Abdullah berkata, pusat tersebut membolehkan penghantar makanan berkumpul, berehat, berbincang, solat dan sebagainya buat seketika sebelum menyambung tugasan masing-masing. Antara usul yang saya terus boleh respon walaupun pihak PBT ataupun pihak kerajaan tempatan tidak ada wakil pada hari ini, iaitu usul kepada pihak kerajaan untuk menyediakan satu macam orang kata tempat one stop center ataupun satu tempat transit untuk kemudahan riders, food panda ke grab food ke yang mencari rezeki dengan menjadi penghantar makanan di semua daerah dalam negeri Terengganu. Saya melihat isu ini adalah isu yang sangat realiti berlaku di semua daerah, dan saya menyaksikan sendiri sebagai satu contoh. Kalau kita pergi di mana-mana daerah pun, terutamanya di Kuala Terengganu lah, kita akan tengok kumpulan-kumpulan riders food panda ke grab food ke, mereka akan berkumpul di satu-satu tempat, contohnya kumpul bawah pokok, kumpul di tepi-tepi bangunan, tempat yang tidak proper lah untuk mereka berhenti sementara mendapat tempahan dan sebagainya. Jadi ini satu perkara yang saya rasa perlu diuruskan oleh PBT dalam jangka masa yang seberapa segeralah. Dan saya juga telah melihat model ini di Hulu Terengganu, tempat yang disediakan oleh pihak Majlis Belia daerah Hulu Terengganu yang menyediakan satu ruang yang cukup simple tetapi sangat praktikal kepada abang-abang food panda kita ni, abang-abang riders kita ni. Dan insyaAllah model yang ada itu saya rasa tidak jadi masalah pada daerah-daerah lain untuk juga mengadakan kemudahan yang sama untuk belia dan beliawan, belia-belia kita lah terutamanya yang bekerja sebagai penghantar makanan ni. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mempengerusikan Majlis Perundingan Belia Negara Sidang 2 Pengkal ke-33 sesi 2021 hingga 2022 peringkat Negeri Terengganu di Pusat Konvensyen Taman Tamrin Islam Kuala Terengganu. Pada persidangan tersebut, seramai 113 peserta yang melibatkan semua jawatankuasa daripada Majlis Gabungan Belia Negeri Terengganu dan juga pelbagai agensi dan jabatan sama ada peringkat kerajaan negeri mahupun persekutuan telah mengambil bahagian. Sebanyak 13 usul dibentangkan dan semua usul tersebut dibahaskan serta diterima sebulat suara oleh semua pihak.